Baik, kita mulakan suratul Hajj mulai ayat 34 ya. Suratul Hajj ayat 34. Boleh buat catatan. Walikulli, dan bagi tiap-tiap ummatin, umat, saya ulang balik ya, suratul Hajj ayat 34. Walikulli, dan bagi tiap-tiap ummatin, umat, ja'alna, telah kami jadikan, mansaka, ibadat korban, liyazkuru, supaya mereka ingat, ismallah, nama Allah, ala, atas, ma, apa yang, razaqahum, telah merezekikan ia akan mereka, telah merezekikan ia akan mereka, min, daripada, bahimatil an'am, binatang ternakan. Fa ilahukum, maka Tuhan kamu, ilahun wahid, Tuhan yang esa. Falahu, maka baginya, maka kepadanya, aslimu, berserah dirilah olehmu, berserah dirilah olehmu. Wabashiri, dan gembirakanlah oleh engkau, al-muhbitin, orang-orang yang patuh, akan orang-orang yang patuh. Baik ya, saya buat semula. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walikulli ummatin ja'alna mansaka, dan bagi setiap umat telah kami jadikan mansaka, ibadat korban. Maksudnya, ya, umat-umat yang terdahulu, bukan hanya umat Nabi SAW, ya, umat-umat terdahulu, Allah sudah adakan ibadat korban ini. Contohnya sejarah permulaan manusia, yaitu kisah, ya, anak Nabi Adam, yaitu Habil dan Qabil. Di situ pun sudah ada, ya, perintah ibadat korban. Ya, begitu juga dengan, ya, rasul-rasul yang lain. Ya, semuanya, ya, umat itu ada ibadat korban dia, semana, ya, yang dinyatakan dalam ayat Quran ini. Tujuannya apa? Liyazkuru smallah, supaya mereka ingat akan Allah, ma'ala ma razaqahum, atas apa yang telah merezekikan ia akan mereka, min bahimatil an'am, daripada binatang ternakan. Artinya, ya, mereka yang punya, ya, binatang ternakan ini, ia adalah, ya, rezeki buat mereka. Jadi, ya, dengan, ya, rezeki yang lebih, perkembangan daripada ternakan mereka, ya, mereka, ya, wajib berkorban. Ada bahagian untuk Allah. Ya. Jadi, ya, tengoklah pada, ya, agama-agama yang bukan, ya, Islam,
mereka juga dia mempunyai ibadat korban. Tapi ibadat korban itu bukan kerana Allah, tapi mereka tujukan untuk berhala-berhala mereka. Dipersembahkan, dikorbankan demi untuk berhala-berhala mereka. Kita tidak. Kita diperintahkan berkorban lillah kerana Allah. Adakah Allah nak mengambil atau nak mengambil dagingnya, darahnya ataupun bulunya? Tidak. Allah hanya menilai pada ketakwaan kamu. Sedangkan dagingnya diberikan kepada fakir miskin. Mereka dapat merasai nikmat daripada binatang-binatang korban itu. Mungkin di antaranya tak pernah merasai daging. Mereka tidak mampu untuk membeli daging-daging ini. Tapi pada hari korban itu, mereka dapat daging percuma. Dan mereka dapat merasai. Mereka juga dapat bergembira kerana mereka dapat merasai nikmat daging-daging baru. Itulah tujuan Allah SWT memerintahkan untuk berkorban. Itulah ibadat korban. Fasalli li rabbika wanhar. Sikit je dia punya ayat tu. Fasalli li rabbika, maka solatlah kerana Tuhan engkau. Wanhar, dan berkorbanlah oleh engkau. Sedangkan berkorban itu adalah ibadat korban. Jadi selain daripada ibadat solat, adanya ibadat korban. Kemudian sambungan ayat ini, fa ilahukum ilahu wahid, maka Tuhan kamu adalah Tuhan yang esa. Tuhan kita esa. Tidak seperti lain-lain agama. Mereka mengatakan Tuhan itu banyak. Tuhan itu berbilang-bilang. Dan di antara mereka mempersekutukan Allah dengan sesuatu atau menduakan Allah dengan sesuatu. Tapi kita tidak. Kita diajarkan oleh para rasul supaya kita mengesakan Allah SWT. Falahu, maka kepadanya, iaitu kepada Allah, aslimu, berserah dirilah olehmu. Wabashiril muhbitin, dan gembirakanlah oleh engkau akan orang-orang yang patuh, yakni yang taat, yang merendah diri. Baik, sambung lagi ayat yang ke-35 daripada suratul Hajj, mana yang baru masuk, suratul Hajj ayat 35. Allazina, iaitu orang-orang yang iza, apabila zukirallah, disebut akan nama Allah, disebut akan nama Allah, wajilat, telah gentar ia, qulubuhum, oleh hati-hati mereka. Was-sabirin, dan orang-orang yang sabar. Ala, atas, ma, apa yang, asobahum, telah menimpa ia akan mereka. Wal muqimi, dan orang-orang yang mendirikan. As-solati, solat. Baik, persoalannya di sini, muqimi, kenapa pula diterjemah orang-orang yang mendirikan? Mana datang jamak dia? Biasa jamak adalah yanun ataupun wawnun. Contohnya sobirina ayat sebelumnya.
muhbitina. Ada nun. Ya. Di sini juga sabirina ada nun. Kalau tak sabirina, dia boleh berbunyi sabiruna pada ayat-ayat lain. Ya. Contohnya wasabiruna, ya, pada ayat-ayat lain. Dia tak ada wanun, dia ada wanun ataupun yanun. Itu menunjukkan jamak. Ya. Muzakkar. Tapi di sini kenapa muqimi tak ada ya nun tapi diterjemah jamak, ya? Itu persoalan, ya. Jawapannya muqimi ini, ya, dia, ya, asalnya muqimina, ya. Asalnya muqimina, ya. Jadi dia ni naat, ya, naat kepada ya sebelumnya. Jadi wal muqimina, kalau kita nak katakan dia mudhaf tak boleh. Apa sebab? Sebab alif lam, ya, al muqimi ada alif lam, as-solati ada alif lam, ya. Jadi tak boleh kita katakan dia, ya, mudhaf. Kita katakan dia naat. Al muqimi ada ya, ada alif lam. As-solati juga ada alif lam, ya. Dan perlu diingat asalnya muqimina, ya, nun tu dihazafkan atau dibuang, ya. Baik, sambung lagi. Wa mimma, dan daripada apa yang. Razaqnahum, telah merezekikan kami akan mereka. Telah merezekikan kami akan mereka. Yunfikun, mereka belanjakan. Baik, saya mak semula. Allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Allazina ni tidak dimulakan dengan waw, ya. Asalnya, ya, kalau wallazina dan orang-orang yang, itu dikatakan sebagai permulaan, ya. Tapi kalau allazina saja ni maknanya nak menunjukkan sifat, ya. Sifat kepada muhbitina. Muhbitina tadi maknanya orang-orang yang patuh, ya. Orang-orang yang patuh, taat. Siapa mereka? Itu bahasa dia. Siapa mereka? Jadi allazina ini adalah sifat. Sifat muhbitina. Sifat muhbitina ialah orang-orang yang iza zukirallah, apabila disebutkan akan nama Allah, wajilat qulubuhum, telah gentar ia, ya, atau telah bergegar ia, qulubuhum, ya, oleh hati-hati mereka. Atau bahasanya, ya, dia takut. Dia takut hati-hati mereka, ya. Bila disebutkan saja nama Allah, ya, hati itu bergegar, takut, ya. Itu maknanya, ya. Macam contoh diperingatkan kepada seorang, engkau tak takutkan Allah ke? Ya. Bila sebut Allah tu tak boleh nak cakap lah, ya. Dah habis takut. Macam itulah perasaannya. Wasabirin, dan sifatnya juga wasabirin, dan orang-orang yang sabar, ala ma asabahum, atas apa yang telah menimpa ia akan mereka. Jadi sifat orang-orang yang patuh tadi, muhbitin, selain daripada ia takut bila disebutkan nama Allah ke atasnya atau diperingatkan nama Allah ke atasnya, yang kedua sifatnya dia sabar atas musibah yang menimpa diri, ya. Kesabaran itu, ya, besar pahala di sisi Allah Ta'ala, sehingga tidak tercatat pahala sabar, ya, begitu besarnya pahala sabar. Ya, satu lagi pahala puasa. Jadi puasa dengan sabar ni yang mengetahui besarnya pahala itu hanya diketahui oleh Allah SWT, ya. Itu besarnya pahala dua perkara ini, iaitu shaimin, orang-orang yang puasa, dan sabirin, orang-orang yang sabar, ya. Sabar apa? Ala ma asabahum,
atas apa yang telah menimpa ia akan mereka. Ya, asabah daripada musibah. Ya, musibah yang menimpa diri, ya, dia sabar. Ya, jadi ujian sabar ni bila datangnya, ya, perkara-perkara yang menimpa dia, baru tahu tafsiran sabar. Ya. Kalau belum, ya, kita belum tahu tahap kesabaran kita. Ya. Bila musibah menimpa kita, di situ baru kita tahu tahap ketinggian kesabaran mereka. Wal muqimis solah, dan orang-orang yang mendirikan solat. Ini sifat siapa tadi? Sifat muhbitin, yang mendirikan solat. Wa mimma razaqnahum yunfikun, dan daripada apa yang telah merezekikan kami akan mereka belanjakan. Mendirikan solat dan membelanjakan beriringan. Artinya, ya, sebagai orang yang muhbitin, dia tidak bersifat bakhil. Allah bagi rezeki, ya, dia belanjakan rezeki itu. Ya, itulah, ya, sifat-sifat muhbitin. Saya ulang balik. Pertama, bila disebutkan nama Allah, ya, diperingatkan nama Allah, takut hatinya, gegar hatinya. Yang kedua, sabar dari musibah. Yang ketiga, solat didirikan. Ya, dirikan solat. Orang dirikan solat ni, ya, terkadang ada musim. Musimnya apa? Bila dia susah, barulah dia kenal solat. Bila dia senang, dia lupa solat. Kita jangan demikian. Susah ke, senang ke, hujan ke, panas ke, tetap kita dirikan solat. Ya, itu pegangan kita. Lagi, sifat muhbitin tadi, ya, dia tidak bakhil, tidak kedekut. Allah bagi rezeki, ya, kepada mereka belanjakan. Itulah sifatnya. Ya. Baik, sambung lagi ayat yang ke-36. Wal budna. Wal budna, dan binatang-binatang korban. Wal budna, dan binatang-binatang korban. Ja'alnaha, telah kami jadikan akannya. Lakum, bagi kamu. Min, daripada. Sya'air, syiar-syiar. Syiar jamaknya sya'air. Ya. Syiar-syiar Allahi Allah. Lakum, bagi kamu. Fiha, padanya. Fiha, padanya. Khairun, ada kebaikan. Fazkuru, maka sebutlah olehmu. Maka sebutlah olehmu. Ismallah, akan nama Allah. Akan nama Allah. Alaiha, atasnya. Alaiha, atasnya. Sawwaf, sawwaf berkeadaan berbaris-baris. Berkeadaan berbaris-baris. Faiza, maka apabila. Wajabat, telah tetap ia. Junubuha, rusuk-rusuknya. Fakulu, maka makanlah olehmu. Minha, daripadanya. Wa at'imu, dan beri makanlah olehmu. Dan beri makanlah olehmu.
al-qani'ah, akan orang-orang yang menderita. Bracket fakir. Wal muqtarra, dan orang-orang dan ya orang yang meminta. Tadi dia punya apa, al-qani ni jangan terjemah jamak dan beri makan ulama. Al-qani ni orang yang menderita, bukan orang-orang orang yang menderita. Wal muqtarra, dan yang meminta. Bracket apa? Kazalika, seperti itulah. Seperti itulah. Sakharnaha, telah kami mudahkan akannya. Begitu juga boleh letak bracket tundukkan. Ni. Tundukkan. Lakum, bagi kamu. La'allakum, mudah-mudahan kamu. Tashkurun, kamu bersyukur. Kamu bersyukur. Okey, semak semula. Wal budna, dan binatang-binatang korban. Termasuklah yang dikatakan budna ini, ya, dia katakan katanya dia adalah jamak kepada badnah. Badnah ni ya mengikut kamus katanya wahya ibil, iaitu unta, ya. Sebab kebiasaan di Arab, ya, binatang-binatang besar ni ialah unta, ya. Jadi bolehlah dipahamkan asalnya kita kata sebagai keseluruhannya ialah binatang korban, ya. Kita katakan sebagai binatang-binatang korban, ya, termasuklah kalau dikatakan sebagai unta, ya. Ja'alnaha lakum, telah kami jadikan akannya bagi kamu min sya'air, daripada sya'airillah, daripada syiar-syiar Allah. Tahu tak makna syiar? Syiar tu ialah tanda-tanda kebesaran. Ya, itu makna syiar. Ya, kita dah biasa sebut bahasa Arab, syiar Islam. Ya. Jadi kita dah biasa menyebut bahasa Arab, kita tak tahu asal makna. Asal makna syiar tu ialah tanda-tanda kebesaran. Jadi, ya, binatang-binatang korban ini Allah jadikan sebagai tanda-tanda kebesaran Allah. Ya lakum, bagi kamu. Fiha, ya, padanya khair. Ya, ada kebaikan dia. Ya. Bayangkanlah kalau seandainya agama kita, ya, melarang, ya, tidak membenarkan, ya, makan, ya, binatang ternakan. Ataupun istilah agama yang ada sekarang ni, ya, agama yang bukan Islam, ya, dilarang makan binatang yang bernyawa. Ya. Seandainya lah agama kita juga termasuk melarang binatang yang bernyawa, apa jadi pada dunia ni? Sudah tentu dipenuhi dengan binatang. Ya. Kambing, ya, akan penuh dunia ni dengan kambing. Lembu akan penuh, ya, negara kita ni dengan lembu. Bayi tak boleh dimakan? Boleh bela? Ya, tak boleh dimakan. Apa jadi? Ya. Tapi Allah Ta'ala, ya, adakan binatang-binatang ternakan itu, ya, boleh dimakan. Ini Allah, ya, yang memerintahkan boleh makan. Ya, sebab itu pada binatang ternakan itu adalah syiar Allah. Dan juga di situ banyak kebaikannya. Ya. Fazkuru smallah, maka sebutlah olehmu akan nama Allah alaihas sawaf, atasnya,
Ya, sawab berkeadaan berbaris-baris. Ya, maknanya ya sebut nama Allah tu waktu menyembelih. Ketika binatang-binatang itu berbaris-baris. Ya. Kalau kita tengok sembelihan unta tu berdiri berbaris je. Ya. Unta dia sembelih tak direbahkan ya. Kalau kita tengok macam ya di Mekah sana, ya mereka sembelih unta dia tidak direbahkan macam kita sembelih lembu. Ya. Unta tu berbaris je lah. Berbaris ya. Lalu ya pisau dia itu macam macam sabit sikitlah ya, macam sabit. Apa ya, kait je dia punya leher. Ya, dia kait je. Terus tumpah darah tu dan rebah. Ya. Tak dipegang, tak ada apa pun. Ya, unta tu berbaris je. Ya, jadi penyembelih tu ya macam mengait dia punya leher je. Macam tu dikait. Ya, sekejap saja. Dia bukan 2-3 kali, sekali kait. Tajam betul pisaunya. Ya, sekali kait saja, ya, dah bertumpah darah. Dia pun rebah. Macam tu. Itu dikatakan di sini sawaf. Ya, maknanya keadaan berbaris-baris. Ini biasanya unta. Mereka sembelih unta macam tu. Faiza wajabat junubuha. Maka apabila telah tetap ia rusuk-rusuknya. Mana dah rebah. Itu bahasa dia. Kena letak nota-nota sikit lah. Mana telah tetap ia rusuk-rusuknya. Mana dah rebah, dah matilah. Itu makna rusuknya dah rebah. Dia dah jatuh. Dia dah jatuh, dah rebah. Itu dia bahasa dia wajabat junubuha. Mana dia pun dah rebah, dah mati. Ya. Fakulu minha. Maka makanlah olehmu daripadanya. Wa at'imu qal al-qani wal mu'tar. Dan beri makanlah olehmu akan ya orang yang menderita atau fakir, ya, dan orang yang meminta, iaitu maksudnya orang yang papa. Jadi dengan sembelihan korban tadi, ia dapat kamu makan dan juga dapat kamu beri makan mereka-mereka yang menderita, yang papa, ya, dapat kamu beri makan. Kazalika sakharnaha lakum. Seperti itulah telah kami tundukkan akannya bagi kamu. Maknanya binatang-binatang ternak itu Allah tundukkan buat kamu. La'allakum tashkurun. Mudah-mudahan kamu bersyukur, berterima kasih kepada Allah. Ya. Sebab itu kalau kita tengok binatang, satu disebutkan binatang liar. Satu disebut binatang ternakan. Ya, kenapa? Ya, ada beza. Sebab binatang liar ni kita susah nak tangkap dia. Kalau semuanya liar binatang, ya, macam mana kita nak tangkap dia? Kan susah nak dapatkan dia. Ya, apalagi dengan ya keadaan manusia dah ramai dan perlukan kepada ya daging-daging. Kalau semuanya liar, susah ditangkap, kan ya ramai yang tak makan daging. Jadi Allah adakan binatang ternakan tunduk kepada manusia, ya, dan dijadikan sebagai ya manfaat buat manusia dan dijadikan sebagai makanan buat manusia. Itu hikmah Allah jadikan atau Allah tundukkan binatang-binatang kepada manusia. Ya. Baik, sama lagi ayat yang ke-37. Lan sekali-kali tidak akan. Yanalu ia capai. Bracket sampai. Luhumuha. Allah kepada Allah. Luhumuha dagingnya. Jamak ya, luhum. Daging-dagingnya. Wala dan tidak dima'uha, darah-darahnya. Walakin dan tetapi yanaluhu ia mencapai akannya
ia mencapai akannya. At-taqwa ialah ketakwaan. Minkum daripada kamu. Kadzalika seperti itulah. Sakharaha telah ia tundukkan akannya. Telah ia tundukkan akannya. Lakum bagi kamu. Litukabbiru supaya kamu besarkan. Supaya kamu besarkan Allah akan Allah. Ala atas ma apa yang hadakum telah ia pimpin akan kamu. Wabashiri dan gembirakanlah oleh engkau. Dan gembirakanlah oleh engkau al-muhsinin akan orang-orang yang buat baik. Akan orang-orang yang buat baik. Baik, sembah semula. Ya. La yanallahu luhumuha wala dima'uha. Sekali-kali tidak akan ia mencapai kepada Allah. Capai ni makna katakan sampai. Ya. Sampai. Ya. Luhumuha, ya, daging-dagingnya wala dima'uha dan tidak darah-darahnya. Ya. Maksudnya, ya, apa yang kita sembelih tadi, sembelih korban tadi, ya, darah ataupun daging, ya, bukan nak sampai kepada Allah. Ya, Allah tidak makan. Ya, kita yang makan. Walakin dan tetapi yanaluhu ia capai akannya at-taqwa. Ia mencapai akannya ialah at-taqwa, ketakwaan minkum daripada kamu. Ya. Ketakwaan tu keikhlasan kita. Ya, ikhlas kita tu yang sampai kepada Allah. Ya, kalau nak tahu, bukan dagingnya, bukan darahnya. Ya. Allah tidak makan, Allah tidak minum. Ya. Dan tidak tidur. Jadi, ya, yang mencapai atau sampai kepada Allah ialah ketakwaan kamu. Ya. Sebab itu, ya, seseorang bila dia berkorban, ada setengahnya dia berkorban, dia dah sekali berkorban. Ya, bila sampai tahun depan lagi, ya, dia kata tak apa, saya tahun lepas dah korban. Ya, kemudian bila tahun lain pula, ya, suruh berkorban, ya, dia kata, buat apa nak banyak-banyak korban? Nanti banyak kenderaan kat sana, siapa nak pakai, kata dia. Dia punya bahasa. Nanti banyak kenderaan, siapa nak pakai? Satu dah lah, kata dia kan. Korban satu, kenderaan satu dah lah, buat apa nak banyak-banyak, kata dia. Ini kadang orang faham macam tu. Jadi perempuan jangan berfaham macam tu, ya. Jadi kita punya korban ni, ya, bukan untuk jadi kenderaan kita. Ya, takkanlah kat sana perempuan nak naik lembu, satu lembu pula 7 orang. Ya, yang naik pula debab-debab semua, bengkok lembu tu. Ya. Kat sana tak adalah nak naik, ya, nak naik lembu, ya. Kenderaan kat sana, ya, tak perlu kepada binatang. Ya, sudah tentu lebih hebat kenderaan tu. Ya, entah kelip mata dah sampai dah. Ya, kalau nak pergi, ya. Tak perlu kepada, ya, kenderaan binatang. Itu pahaman salah macam tu. Ya, takkanlah syurga yang begitu hebat, ya, dia punya nilai dia. Ya, kita kat sana berkenderaan unta atau lembu. Ya. Sedangkan kat dunia bukan main yang kaya raya
Ya, kenderaannya hebat-hebat, kelas-kelas. Ya. Kat sana pula nak naik lembu. Ya, munasabah ke? Ya. Sedangkan surga itu tinggi nilainya. Ya. Jadi jangan berpikiran macam tu. Jadi kalau ada kemampuan tiap-tiap tahun kita berkorban. Pahala, bukan kita nak mengharapkan kenderaan, pahala. Itulah ketakwaan dan keikhlasan kita. Allah bagi rezeki tahun ni lebih, kita berkorban. Besok ada lebih di kita berkorban. Mana tiap tahun kita berkorban, ya, adalah baik seandainya kita ada kemampuan. Bukan nak mengharapkan apa? Ya, nak mengharapkan bahawa kenderaan tu jadi kenderaan kita. Bukan itu. Ya. Jadi, ya, dengan korban tadi, tengok tadi dikatakan boleh kita makan, boleh kita bagi makan orang lain pula yang fakir, yang papa, ya. Jadi itulah kelebihan berkorban, ya. Baik, sama lagi, kazalika sakharaha lakum litukabbirullaha ala ma hadakum. Seperti itulah telah ia tundukkan akannya bagi kamu, ya, supaya kamu besarkan akan Allah atas apa yang telah ia pimpin akan kamu. Begitulah Allah Ta'ala telah mengajarkan kepada kamu, telah memimpin kepada kamu adanya, ya, ibadat-ibadat haji, ibadat korban, ya. Wa basyiril muhsinin, dan gembirakanlah oleh engkau akan orang-orang yang buat baik, ya. Baik, ya, kita punya sampai situ dulu. Kemudian kita tengok pada tata bahasa yang selanjutnya yang kita rasa ada kerja rumah. Ya, kerja rumah. Apa dia, kerja rumah, ya? Sorof, ya, pelajaran sorof. Yang kita suruh buat hari itu apa dia? Khotobah, ya. Baik, kita semak semula, ya, iaitu khotobah, ya. Perkataan kho, ya. Jadi khotobah mudhari'nya yahtubu, masdarnya khotban, ya. Maknanya meminang. Okey, ya, kita teruskan dengan pelajaran sorof kita. Khotobah mudhari', yahtubu, ya, khotobah madi, yahtubu mudhari', khotban masdar. Dah ada dalam kamus, ya. Dalam kamus muka surat 88 dulu, ya. Dah ada. Atas sekali, muka surat 88 atas sekali. Jadi macam mana nak jadikan fi'il amar daripada yahtubu? Uhtub, ya, uhtub, sebab, ya, fi'il amar dengan fi'il nahi dibuat daripada mudhari'. Jadi kena ingat buat catatan tu. Fi'il amar dengan fi'il nahi dibuat daripada mudhari'. Jadi mesti nak sama bunyi depannya. Kalau bunyi depan tub, tublah dia. Kalau bunyi tip ke bawah, tiplah dia. Ya, macam tu. Jadi tengok mudhari'nya. Saya sekarang amarnya ialah uhtub, betul. Nahinya la tahtub. Daripada mudhari' juga. Tahtub. Ya dia tukar jadi ta. Ya makna ya, ta makna engkau. La tahtub. Kemudian isim fa'il. Khotibun. Okey, khotibun. Isim maf'ul. Mahtubun. Mahtubun. Yang lain juga, ya, tengok semak dan buat pembetulan. Mahtubun. Isim makan? Mahta ke mahto? Mahta ke mahto? Mahto, ya. Mahtobun. Zaman? Mahtobun. Alat? Ke bawah, mihtobun. Ya. Tafdil?
Ahtobu. Ahtobu. Alif khotoba. Ahtobu. Mubalaghah. To alif. Khotobun. Khotobun. Ni. Ada lagi? Sampai situ. Satu sampai situ. Okey. Sekali lagi ya, ulang sekali lagi. Madi khotoba. Mudhari yahtubu. Masdar khotban. Amar uhtub. Nahi la tahtub. Isim fa'il khatibun. Isim maf'ul mahtubun. Makan mahtobun. Zaman mahtobun. Alat mihtobun. Tafdil ahtobu. Mubalaghah khotobun. Ini dalam susunannya dah cantik dah. Kemudian tengok pada makna pula. Betul ke tidak? Kalau khotoba maknanya makna asas meminang. Kalau madi telah meminang ia. Kalau mudhari ia meminang. Kalau masdar kalau pinangannya tak boleh ke? Pinangan. Pinangan. Kalau amar kalau amar pinanglah oleh engkau. Kalau nahi jangan engkau pinang. Isim fa'il yang meminang. Yang meminang. Isim maf'ul yang dipinang. Dah berhenti. Yang dipinang. Macam tu. Okey. Makan tempat meminang. Zaman masa meminang. Alat meminang. Tafdil lebih meminang. Mubalaghah tersangat meminang. Ya, macam mana tu kalau tersangat meminang? Ya. Hantaran besar ya. Tersangatlah meminang. Okey, tambahan lagi 2 ya. Tulis 1 madi majhul. Yang ke 13. 13 madi majhul. Madi majhul. Mim jim ha wa lam. Mim jim ha wa lam majhul. Ya. Yang ke-14 mudhari majhul. Mudhari majhul. Dalam segi makna, madi majhul penambahan dia telah di ia. Telah di ia. Kalau pinang tadi telah dipinang ia. Macam tu. Jadi penambahan makna telah ada di ia. Telah di ia. Ya. Mudhari majhul tulis ya, dia punya penambahan makna ia di. Ia di. Contohnya misal kata kalau pinang tadi ia dipinang. Ya. Macam yang mula-mula yang nombor 1 dengan nombor 2 itu madi ma'ruf. Madi ma'ruf sebab itu tak ada di. Telah meminang ia. Mudhari'nya ia meminang. Itu nombor 1 dengan nombor 2.
Jadi nombor 13 tu madi majhul. Ada di, telah dipinang ia. Kalau mudhari' majhulnya, ia dipinang. Ia dipinang. Okey. Macam mana nak jadikan majhul? Tengok balik pada fi'il madi dulu. Fi'il madi ma'ruf dulu. Tengok khotoba. Khotoba ni ma'ruf. Telah meminang ia. Kalau nak jadikan majhul, mula-mula bariskan dhammah. Bariskan depan ya. Kedua, bariskan bawah. Pertama, bariskan depan. Kedua, bariskan bawah. Yang akhir jangan usik, sama. Jadi macam mana bunyinya? Kalau khotoba jadi apa? Khutiba. Jadi kalau khotoba jadi khutiba. Makna telah dipinang ia. Letak nota ya. Madi majhul. Pertama dhammah. Kedua kasrah. Dhammah dan kasrah. Depan dan bawah. Kemudian mudhari' majhul. Ya, mudhari' majhul tengok mudhari' ma'ruf dulu. Yahtubu. Kalau nak jadikan majhul, pertama dhammah. Kedua atas. Yah jadi yuh. Kemudian yang kedua bariskan atas to. Yuh tobu. Yang tengah ni tak kira bawah ke, depan ke atas ke, tak kira kisah. Tapi undang-undang dia, kalau majhul, mesti jadikan dhammah dengan atas. Dengan fathah. Ya. Jadi bunyinya yuh tobu. Ya. Jadi sekarang ni boleh tambah lagi dua. Tulis. Madi majhul dengan mudhari' majhul. Tulis sekarang. Tulis khutiba dengan yuhtobu. Yuhtobu. Ya. Untuk melengkapkan dia jadi 14. Jadi 14. Ya. Baik. Sekarang susun balik. 14 daripada mula. Kalau madi, khotoba, mudhari', masdar, amar, nahi, la tahtub, isim fa'il, khotibun, isim maf'ul, makan, mahtobun, mahtobun, zaman, mahtobun, alat, mihtobun, tafdil, ahtobu, mubalaghah, khotobun, madi majhul, khutiba, mudhari' majhul, yuhtobu. Okey. Sekarang ni dalam 14 ini ya, kita kena buat rangkapan dia punya untuk panduan lah ya. Buat rangkapan supaya kita ingat dia punya partner dia. Macam tu. Baik. Ya. Madi, mudhari', masdar satu rangkap. Madi, mudhari', masdar. Jadi tiga tu satu rangkap. Madi, mudhari', masdar. Supaya jangan hilang. Bila kita ingat madi, mudhari', masdar. Ingat tiga ni. Yang kedua, ya, amar, nahi. Amar, nahi satu rangkap. Tanda ya, buat nota ya. Amar, nahi. Ya, kemudian isim fa'il, isim maf'ul satu rangkap. Isim fa'il, isim maf'ul. Ya, kemudian makan, zaman, alat satu rangkap. Yang akhir madi majhul, mudhari' majhul. Ya. Kesemuanya ada berapa rangkap? Ada 5. Ada 5 ke 6? Tabdil mubalaghah tak sebut pula. Tabdil mubalaghah ada. Tabdil mubalaghah 1.
Jadi 6. Ada 6. Tak sebut pula tadi. Tabdil mubalaghah. Okey. Rangkapan 1 sebut. Rangkapan 2. Rangkapan 3. Rangkapan 4. Rangkapan 5. Rangkapan 6. Okey, madi majhul, mudhari majhul, ya. Itu, ya. Baik. Sekarang ni kita tengok dalam ayat Quran yang kita baru baca tadi, ya, baru baca. Kita ambil perkataan ayat yang akhir, ya. Ayat yang akhir senang. Ayat yang akhir, ayat 37. Kita cari perkataan tukabbiru. Tukabbiru. Litukabbiru, supaya kamu besarkan akan Allah. Gariskan tukabbiru. Tukabbiru, gariskan. Kemudian, ya, ayat yang ke-36, taskuruna. Ujung ayat 36. Taskuruna. Dah? Ayat 36 juga, awal ayat, wal budna ja'alna. Wal budna ja'alna, ambil ja'alna tu, ja'alna. Okey, sekarang ja'alna apa 3 huruf dia? Jim, ain, lam. Jim, ain, lam. Buat catatan, jim, ain, lam. Cari dalam kamus, jim, ain, lam. Yang kedua tadi, taskuruna, apa nak cari huruf dia? 3 huruf. Sim, kaf, ra. Sim, kaf, ra. Okey. Kemudian yang ketiga apa dia tadi? Tukabbiru. Apa nak ambil perkataan? Kaf, ba dengan ra. Kaf, ba dengan ra. Jadi 3 ni, ya, adalah latihan kerja rumah buat 14. Ya, dengan makna sekali. 14. Sekarang apa makna tukabbiru tu? Maknanya besar, ya. Makna asas makna. Tak ada. Itu besarkan lain. Kita besar saja. Sebab 3 huruf. Sebab 3 huruf. 3 huruf tak boleh besarkan. Besar saja. Besar. Makna besar. Tak adekan. Makna dalam 3 huruf, kaf, ba, ra tu makna besar. Ini yang kita sebut tukabbiru ni dah 4 huruf. Ya. Kita nakkan 3 huruf. 3 huruf tu makna besar. Kemudian 3 Tak ada sabdu. 3 huruf saja. Kalau sabdu jadi 4. Ini yang ada dalam tulisan ni, ini dah 4 huruf. Jadi kita nakkan 3 huruf, kaf, ba dengan ra. Tak ada sabdu. Letak makna besar. Mana asas besar. Kemudian 36, taskurun, huruf asal dia ialah shim, kaf, ra. Makna syukur. Syukur. Ayat yang atas ja'alna tadi, jim, ain, lam. Makna menjadikan. Menjadikan. Adakan. Menjadikan. Kena letakkan. Yang kabara tu tak payahkan. Sebab dia tak sama dengan makna ja'alah. Ya. Okey. Jadi sekarang ni 3 ni buat kerja rumah, tiap-tiap satu ada 14 macam tadi, susun 14, ya, sampai mudhari majhul. Dengan makna sekali, ya. Dengan makna sekali, ya.
Supaya apa? Supaya kita dapat tahu macam mana perubahan makna itu. Kita tulis saya sorop, kadang tak faham cara meletak makna pun satu kesilapan. Ya. Fi'il amar, fi'il nahi, isim fa'il tak tahu bezakan macam mana letak makna. Itu pun satu kesilapan. Jadi kita letak makna sekali. Ya. Kalau yang tak faham, ya, kalau yang lain ada yang tak faham, ya, jangan lupa, ya, ada talian hayat, ya, buat talian hayat. Pergi telefon, telefon kawan-kawan, ya. Yang penting semua lulus, betul, ya. Ya, saya. Telah besar ia. Telah besar ia, telah syukur ia, ya. Kalau nak terjemahkan terima kasih pun tak apa juga, ya, syakara tu, ya. Telah syukur ia. Kalau ja'ala tadi telah menjadikan ia. Kena letak macam itulah. Ya. Okey, sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan ia dapat memberi manfaat kepada kita semua, insya-Allah.